Pengadil tak bekerja maksimal, Terengganu FC terpaksa akur dengan kekalahan 3-1 kepada Johor Darul Ta'zim dalam aksi Liga Super di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Tetapi sebelum meneruskan perbincangan, jangan lupa subscribe, like dan share channel ini supaya Anda tidak terlepas sebarang info mengenai pasukan kebangsaan dan liga setiap hari. Kemenangan yang diperoleh di tempat lawan menyaksikan gergasi Liga Malaysia, JDT terus kekal di Persada Liga Super dengan berjaya mengekalkan rekor tanpa kalah selepas 14 perlawanan dengan mengumpul 42 mata sementara TFC di tangga ke-7 dengan 20 mata. Dalam aksi yang sengit itu, anak buah bimbingan Esteban Solari terlebih dahulu membuka tirai jaringan menerusi sepakan gunting penyerang berbisa, Fernando Forestieri, pada menit ke-20. Terengganu memperoleh peluang menyamakan kedudukan seminit berselang menerusi penyerang muda, Engku Muhammad Nur Sakir Engku Yakob, namun percobaan sekadar melewati palang gol. Usaha berterusan tuan rumah mencari gol penyamaan akhirnya berhasil apabila sepakan percuma Sony Norde pada menit ke-28 menerjah jaring tanpa sempat ditepis penjaga gol, Shihan Hasmi Muhammad untuk mengikat kedudukan 1-1. Jaringan yang pemain dari Haiti itu merupakan gol kedua buat pasukan Harimau Selatan itu selepas kali pertama ketika menumpaskan Kelantan FC 5-1 pada aksi pusingan pertama yang berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim, Iskandar Puteri. Dalam usaha Terengganu menyaksikan mereka berjaya mengikat JDT 1-1 sehingga tamat separuh masa pertama tidak berhasil apabila pelawat dihadiahkan sepakan penalti selepas Arif Aiman Mohanapi dijatuhkan Sony Norde. Bergeson Da Silva bertindak cemerlang berjaya menewaskan penjaga gol, Suhaimi Husin, untuk membenarkan pasukannya mendahului 2-1 sebelum menuju ke bilik persalinan. Terengganu dihimpit masalah kekurangan pemain apabila Arkzim Rezovic diperintahkan keluar padang selepas mengumpul 2 kad kuning sebelum giliran Ivan Mahmud pula dilayangkan kad merah oleh pengadil. Kelebihan pemain di atas padang digunakan sebaik mungkin pelawat dan berjaya mendapat gol ketiga hasil jaringan Endrick Dos Santos pada masa kecederaan untuk pasukannya merakam kemenangan 3-1. Bagaimanapun, dalam kemenangan ini, penyokong tidak berpuas hati dengan persembahan pengadil yang mengetuai perlawanan. Di penghujung perlawanan, kemarahan penyokong lawan turut dilihat dengan melepaskan pengadil sebelum pengadil meninggalkan padang perlawanan. Kemudian komentar pelatih Tomislav Steinbrückner jelas tidak setuju dengan keputusan pengadil yang menghadiahkan penalti buat JDT sebelum tamat babak pertama untuk meletakkan JDT di hadapan 2-1 pada separuh masa pertama. Bagaimana komen Anda?